Yo, what's up guys? Welcome back to another video. Hari ni Afi nak tunjuk kat korang keyboard dari Corsair, iaitu Corsair K55 RGB Pro. Jom unboxing. Tapi sebelum kita unboxing, Afi nak ucapkan dulu terima kasih dekat korang sebab tekan video ni dan memberi sokongan kepada Afi. Afi sangat-sangat appreciate korang punya masa sebab yalah, siapalah saya tanpa anda semua. Alright. Okey, jom. Untuk pengetahuan korang, keyboard Corsair K55 RGB Pro ni merupakan sebuah keyboard gaming entry level daripada Corsair yang berharga RM249. Afiq baru je check dekat Corsair official store dekat Shopee, okey? So kalau later on kalau korang minat keyboard ni, rasa macam nak beli, boleh pergi dekat Shopee and tengok dekat Corsair official store. Okay, selain daripada tu, daripada packaging ni sendiri, memang kita boleh nampak yang keyboard K55 RGB Pro ni merupakan sebuah keyboard full size. Full size tu maksudnya dia memang cukup dia punya keys dia, dan ada tambahan macro keys kat tepi dan juga media keys dekat atas. Okay, so dari segi functionality dia boleh expect semua benda ada, tapi kita akan tengok dengan detail lagi masa kita unboxing. Let's go. Tajam. Yeah. Okay, dekat dalam packaging ni kita ada of course keyboard, buku manual dan juga wrist rest. Jom kita tengok keyboard ni dengan lebih detail. Tada! Oh, handsome guys. Dari segi build dia memang diperbuat daripada plastik lah kan, sebab harga dia pun tak mahal sangat and agak ringan. And dia punya keycap dia ni pun biasa-biasa je. Tapi switch dia menggunakan rubber dome, jadi korang boleh expect lah dia macam keyboard biasa-biasa je lah. Dia tak ada that feel macam mechanical keyboard. So you cannot expect the typing punya experience to be that good. Tapi it's fine, it's okay. So dia memang entry level gaming keyboard pun kan. So yang penting dia punya performance dia bagus, sebab response dia punya latency dia sangat rendah, dan dia menggunakan USB connection. Okay, alright. Sekarang kita nak tengok dia punya software support. Okay. Okay, jadi inilah dia rupa keyboard K55 RGB Pro ini apabila dipasang dekat gaming PC kita. So korang boleh tengok sendiri dia punya lighting. Right. So dekat atas ni kita ada media keys yang korang boleh pakai untuk control Spotify ke apa ke kan. Dan dekat tepi ni kita ada micro keys daripada G1 sampai G6. Jadi sekarang kita tengok, kita buka kita punya IQ software. Bring IQ to foreground. K55 RGB Pro. Okay. Jadi lighting effect dia macam yang anda semua nampak dekat dalam pada screen saya tu, dia zone illumination tau. Dia bukan per key illumination. Jadi dia ikut ada part-part dia yang dia boleh illuminate. Jadi dia bukan satu-satu, tapi dia zone by zone. Jadi sebab itulah harga dia lebih rendah ataupun harga dia lebih murah daripada gaming keyboard yang lighting dia pada setiap satu key. Okay, so lighting dia ikut zone. Dan kita tengok pula dia punya function yang micro keys ni. Kita tengok dekat, oh okay, dia punya micro keys ni kan, kita boleh pakai Stream Deck guys. Jadi kita buka Stream Deck software kita. Alright, ini Stream Deck pedal. Oh, ni nampak ni. Corsair GQ. Oh, okay. Okay, so dia suruh kita buka. Dia suruh kita download dulu Corsair Utility yang latest version. Kejap. Payap. Okay,
Okay, nampaknya setelah kita update kita punya IQ software dan juga K55 RGB Pro punya firmware, maka barulah keluar Corsair G-Keys ni dekat kita punya Stream Deck. Okay, nampak kat sini kan kita ada G1 sampai G6. So G1 sampai G6 ni kita boleh assign anything that you see on Stream Deck. So katakanlah I really like this feature lah, macam Discord punya mute, deafen, push to mute contoh kan. So ini feature-feature yang ataupun function-function yang kita boleh assign dekat Corsair G-Keys ni. Selain daripada tu, kita boleh juga create hotkey kita sendiri ataupun kita nak create macro key kita, a combination of keys pada G-Keys tadi tu. Okay, so this is one thing yang saya rasa adalah kelebihan untuk keyboard Corsair K55 RGB Pro ni. Okay, so kita tengok apa lagi. Kita tengok lighting dia. So macam tadi, macam Afiq mention, lighting dia tu daripada zone. So kita ada zone 1, 2, 3, 4, 5. Kita ada 5 zone yang kita boleh assign dia punya warna. Lepas tu untuk dari segi performance, device setting, dia punya polling rate dia 1000 Hz. Kita boleh adjust brightness. So very simple, tak ada yang amazing sangat. Tapi yang part key assignment ataupun integration dengan Stream Deck tu sangat-sangat menarik. Okay, so yeah. Jadi, apa pendapat korang mengenai keyboard K55 RGB Pro ni yang berharga RM249? Pada pendapat Afiq, keyboard K55 RGB Pro yang berharga RM249 ni yang merupakan keyboard gaming entry level yang mempunyai function-function yang basic. Dia punya lighting pun basic. Performance dia bagus sebab dia memang pentingkan performance. But, ni. This part ni dia punya macro key ataupun dia punya G-Keys. Betul tak? G-Keys yang nama dia. Dia punya Corsair G-Keys ni adalah satu edition yang sangat-sangat menarik dan sangat-sangat crucial sebenarnya. Jadi tak ramai orang yang pakai macro key ni sebenarnya dalam diorang punya gaming ataupun diorang punya pekerjaan harian. Jadi untuk harga RM249 ni sebenarnya sangat-sangat berbaloi apabila kita mempunyai 6 butang yang kita boleh pakai dekat Stream Deck tau. So function-function dalam Stream Deck ni sebenarnya memang banyak, memang unlimited. Memang tinggal korang je nak setting. Jadi kita ada, contohlah Afiq cakap kan, so kita boleh guna G-Keys ni untuk kita guna untuk editing ataupun kita nak guna untuk gaming ataupun nak guna untuk Discord. Dan Stream Deck ni dia mempunyai satu yang dipanggil Smart Profile, di mana dia akan detect kita tengah pakai software apa. Jadi function ni dia akan bertukar mengikut software yang kita sedang pakai. So katakanlah kalau anda semua tengah dalam market nak cari keyboard, lepas tu rasa macam tak nak spend banyak sangat, but awak cari keyboard yang ada function-function yang kita boleh ubah suai mengikut keperluan semasa kita nak gunakan PC tu, this is the one guys, this is the one. Okay, and that is it for this video. This is Chi signing off. Bye bye.